Allah, separuh fight tiding dah. Siu gitu. Allah. Gantung perut tu gini. Tu ime weh, tolong. Ah, tu ime peliau. Fatihah was nafah. La ilaha illallah, tak kira lah anak makmu tua-tua saja. Mocisung tu dah tahu lah, belik kano di kaki. Guling tung-tung. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ya kana wa dhallina amin billahi wa ala haku takahul waqtu. Allahu akbar. Allahu akbar. Gini. Gatung kejak tu mi kata. Aku nak beliau ni. Ah, tu. Ah, tu bukan tu. Tu panggil boring ah, ada tu panggil ok kam langkah. Bukan semaya tu ok kam langkah. Ah, panggil tin arabik tu saja tu. Ah, tak leh, tak leh. Podi-podi kita. Kokoh ya. Sebaik-sebaik pada yang kita. Lepas tu ni moci-moci semua. Buat dinu dah lagi kau lah. Nah, cara nak raksa, terawih nak habis ke mana? Duduk. Kalau kita tak agak tu duduk. Semayak esok tu berdiri molek lah. Terdiri molek, esok tak leh, ya hok bangkap tu. Hok terawih entah apa, ya sunat. Sunat ni tengok kita, kuam sama kita taruh mana. Kalau kita diri, tak agak, weh, ha, kena. Hari ni, Allah, nak air banyak. Waso wung apa dunia musim ni. Kita duduk. Tak usah kacik lah. Kalau kacik pun nak yak tak. Takut rebah. Dah rebah je habis dah. Dah rebah dengan ketuk dengan apa habis je dah. Pahal tu wah. Dah rebah. Ya packing tak kejap dah. Packing tak kejap. Tu biar angin halus. Tidak. Ah tu. Sebab tu duduk. Mochi duduk. Duduk. Tarok duduk. Mayal duduk. Allahu Akbar. Tu medok ku priah ku priah wai mau ku kita bismillahirrahmanirrahim ya Allah wal Allah mai le duduk kena sudah lagi wak gilembek sejik wak lembek kita sejik tapi tak leh belakanglah teulang langsung ha ni fuak pikan wei ya fuak pikan cuma tengok lu lama buat yo wei fuak sakit lutut erok kau wei paruk kau Allah pia tahu lu toraman sungguh mau tengok. Duduk. Kalau kau dia tak, weh pun tak kita weh, aku sakit lutut weh. Eh, gi duduk. Apa suruh kau yadah? Suruh gi duduk, payah le duduk. Gilah weh mu. Terawih tahun sekali ya. Bulan ni kita weh tak terawih dak lah lah. Gi duduk. Nak payah le tidur, tak apa. Ikut mulah buat batas dah, buat elemen. Ah, jangan tinggal terawih, ingat molek. Deh, kano apa panggil? Pilak krang. Ah, pilak krang ya terawih. Ada bulan Ramadan. Ada bulan Ramadan, tosok. Ada. Terawih. Sebab tu uka ni kita wi jadi tim roy hani tambun nai dengan Ramadan. Ha itulah noya tu kebesaran bulan Ramadan lagu telah moci-moci oh. Neh, motor setakat ni hari ni semoga kau cai berlaku dengan tam ibadat. Neh, di bulan Ramadan kita wak gapo, payaban pun ti berlaku dah, moyak berlaku dah. Cara nak raksa orang sakit orang gapo ni niat lillahi taala. Tunggu